Hi, guys, I'm so hard na kasi nak buat video. Bukan video, video review apa tu BLACKPINK album. So ini lagu last untuk Hazim buat review untuk BLACKPINK punya album tu. So last song is Telly, okay. Jadi, bagi Hazim sekian kau dulu. Okay, 1, 2, 3. Hazim ada apa? Hazim nak cakap tadi, Hazim dah pernah dengar lagu macam biasa. Okay, sekejap lah sekali sekali. Okay, 1, 2, 3. Let's go. Tapi kalau orang yang like macam sus sikit lah dia punya diri, I say fuck it when I feel it. Cause no one's keeping tally, I do what I want with who I like. I ain't gon' conceal it while you talking all that. I'll be getting my gift. Kenapa yang shit ni dia like tutup, dia like hide macam kan? Dia peep dia kan, tapi bila fuck I stay fucked when I feel it. Huh. Fuck, dia tak tutup, like dia tak tutup kata fuck tu kan. Tapi like dia tutup. Keep and tell I do what I want with who I like. I ain't gonna conceal it while you talking all that. I'll be getting mine, getting mine. Don't apologize for my behavior. Sumpah lagu ni best gila, lagu Telly ni.
So Hazim dah buat kesimpulan lah untuk Born PL tour kali we come back Born PL album. So Born PL album ni semua, sumpah lagu ni semua best. Shutdown, Pepper Girl, Telly, Yeah Yeah Yeah, The Happiest Girl, Heart to Love, Venom, Ready for Love. So like Kak Hazim akan buat like ranking lah. So tersilap dia ada 8 lagu eh. Kejap, Born Tracklist ada 8 je lah. Okay, 8. Okay, nombor 8 Hazim letak lagu Ready for Love. Nombor 7 susah lah sebab semua lagu best. Nombor 7 maybe Yeah Yeah Yeah. Nombor 6 is Heart to Love. Nombor 5 is Pink Venom. Nombor 4 is Type Her Girl. Nombor 3 Telly. Nombor 2 jap. The Happiest Girl. Nombor The Happiest Girl nombor 2. Shutdown is the number nombor 1 lah kira dalam Hazim punya my opinion for Born Pink punya album kali ni punya comeback kan. So sumpah insyaAllah harap future yang takkan datang BLACKPINK keluarkan lagu best macam ni kali ni. Saya harap macam tu je lah. Tapi I rasa diorang akan renew diorang punya contract. Sebab diorang ada collect concert dekat mana eh. Time June 2023. So maybe diorang memang I rasa memang diorang akan renew contract lah. Sebab diorang ada projek besar nanti. So itu je lah kot. So itu saja video kali ni. Kalau korang ada idea konten menarik, korang pun komen di bawah. So jumpa like, subscribe, comment, and turn on notification. Saya tengah lihat sebab-sebab. Assalamualaikum.